Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hari ini kita masuk kepada ayat yang baru, yaitu dalam surah At-Talaq, ayat yang ke-8 sehingga ayat yang ke-11. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadida wa 'adzabnaha 'adzaban nukra fadhaqat wabala amriha wa kana 'aqibatu amriha khusra. A'addallahu lahum 'adzaban shadidan fattaqullaha ya ulil albab alladhina amanu qad anzalallahu ilaikum dzikra. Jadi surah At-Talaq ini rujuk pada juzuk 28 sebelum surah At-Tahrim. Selepas surah At-Talaq, surah At-Tahrim. Selepas surah At-Tahrim, surah Al-Mulk, Tabarakalladzi biyadihil mulk. Jadi dua surah sebelum surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk juzuk 29, surah At-Talaq juzuk 28. Dalam surah At-Talaq ini ada ayat yang kita baca hari itu yang terkenal, yang disebut sebagai ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh innallaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadra. Ayat 2 dan 3 di dalam surah At-Talaq. Hari ini kita masuk ayat yang ke-8 dalam surah yang sama. Surah Talaq ini hanya berjumlah 12 ayat. Ayat yang ke-8 Allah menyatakan, dan bukan sedikit dan banyak. Ka'ayyin ni mana banyak. Banyak Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ka'ayyin min qaryatin, dan banyak Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan sedikit ini banyak. Allah Subhanahu wa ta'ala, dan bukan sedikit negeri-negeri yang penduduknya derhaka terhadap perintah Tuhan mereka dan Rasul-Rasulnya, maka kami hitung amal mereka satu persatu dengan hitungan yang keras dan rapi, serta kami siksakan mereka dengan azab yang tidak pernah diketahui dahsyatnya. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan banyak penduduk kampung-kampung yang lain yang sebelum ini
telah derhaka kepada Allah, lalu Allah hitung amalan mereka dengan perhitungan yang berat, dan Allah siksa dengan siksa yang tidak pernah diketahui sebelum itu. Ini ayat yang ke-8 dalam surah At-Talaq. Ayat yang ke-9 Allah Subhanahu wa taala menyatakan fadaqat wa bala amriha wa kana aqibatu amriha khusra. Lalu mereka merasai kesan yang buruk daripada perbuatan mereka itu, dan perbuatan mereka itu adalah satu kerugian yang besar. Ayat yang ke-10 a'addallahu lahum 'adzaban syadida. Allah menyediakan bagi mereka azab yang seberat-beratnya. Fattaqullaha ya ulil albab alladhina amanu, maka bertakwalah kamu kepada Allah wahai orang-orang yang berakal sempurna dari kalangan orang-orang yang beriman. Qad anzalallahu ilaikum zikra, sesungguhnya Allah telah menurunkan kepada kamu peringatan. Ayat yang ke-11 Rasulan yatlu alaikum ayatillahi mubayyinatin yukhrijal ladhina amanu wa amilus salihati minadh dhulumati ilan nur. Dengan mengutus seorang rasul, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang membacakan kepada kamu ayat-ayat Allah yang menerangkan kebenaran, supaya Allah mengeluarkan orang-orang yang beriman dan beramal saleh dari gelap gelita kesesatan kepada cahaya, yakni petunjuk. Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada qad ahsanallahu lahu rizqa. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan beramal soleh akan dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai, kekallah mereka di dalamnya selama-lamanya. Sesungguhnya Allah telah mengurniakan kepadanya sebaik-baik pemberian. Jadi ayat 8 hingga 11 dalam surah At-Talaq ini menceritakan tentang akibat buruk yang Allah timpakan kepada mana-mana kampung yang penduduknya derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan peringatan kepada orang beriman, fattaqullaha ya ulil albab alladhina amanu qad anzalallahu ilaikum zikra. Maka bertakwalah kamu kepada Allah, yang takutlah kamu kepada Allah wahai orang yang cerdik di kalangan orang beriman, sesungguhnya Allah telah menurunkan kepada kamu peringatan, yaitu seorang rasul yang ya akhiril ayat. Jadi ayat dalam surah At-Talaq ini awalnya menceritakan tentang wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, dan yang belakang juga diceritakan fattaqullaha ya ulil albab, iaitu ayat 10 surah At-Talaq. Jadi ayat ini memberi peringatan kepada penduduk mana-mana kampung. Wa ka'ayyin min qaryatin 'atat an amri rabbiha. Begitu banyak kampung-kampung yang penduduknya derhaka kepada perintah Tuhannya. Apabila penduduk mana-mana tempat suka buat benda-benda derhaka, suka buat benda-benda dosa, atat di mana asad, yakni ahluha. Wa ka'ayyin min qaryatin, ka'ayyin di makna kam, ay wa kathirin minal qura. Banyak kampung-kampung yang derhakalah oleh penduduknya kepada perintah Tuhannya dan perintah Rasul-Rasulnya. Lalu kami hisab, kami hitung mereka di akhirat dengan perhitungan yang berat, dan kami siksa mereka dengan siksa yang bersangatan. Fadhaqat wabala amriha ay uqubatahu. Lalu penduduk itu merasai akibat siksa terhadap derhakanya,
wa kana aqibatu amriha khusra ay khasaran wa halaka, dan akibat daripada derhakanya itu mengundang kerugian dan kebinasaan. A'addallahu lahum 'adzaban syadida, Allah sediakan bagi mereka azab yang berat. Fattaqullaha ya ulil albab ay ya ashabal uqul, bertakwalah kamu kepada Allah wahai orang-orang yang cerdik, yang mempunyai akal yang pintar. Alladzina amanu, yang beriman kepada Allah. Qad anzalallahu ilaikum zikra, sesungguhnya Allah telah turunkan kepada kamu peringatan. Zikran ini, zikir ini ada dalam tafsir Jalalain kata Al-Quran, ada sebagian ulama kata Jibril, ada sebagian ulama kata Nabi Muhammad SAW. Kesemuanya adalah betul. Rasulan minhu rasulan yatlu, dan Allah utuskan seorang rasul yang membaca alaikum kepada kamu ayatillah, ayat-ayat Allah. Rasul mai bawa membaca ayat-ayat Allah. Bila Rasul dah wafat, yang tolong baca ayat Allah itu ialah al-ulama warasatul anbiya, mubayyinatin, menjelaskan, untuk liyukhrijal ladzina amanu wa 'amilus shalihat, untuk mengeluarkan orang-orang yang beriman dan amal soleh, minadh-dhulumat, daripada pelbagai kegelapan, daripada kegelapan kufur, daripada kegelapan dosa maksiat, ilan nur, kepada cahaya iman, kepada cahaya taat dan sebagainya. Jadi Nabi Rasul diutus untuk, salah satu sifat Rasul ialah yatlu alaikum ayatillah, membaca kepada kamu ayat-ayat Allah. Bila Rasul dah wafat, maka alim ulama lah yang menjadi pewaris Nabi membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Dan alim ulama ini bila mereka betul-betul bertakwa, kadang-kadang Allah bagi kepada mereka ilmu daripada sisinya, sebagaimana ayat yang kita baca dalam surah Al-Baqarah, wattaqullaha wa yu'allimukumullah, dan bertakwalah kamu kepada Allah, pasti Allah memberi ilmu kepada kamu. Allah bagi ilmu kepada orang-orang yang bertakwa. Dan almarhum Syekh Sya'rawi rahimahullah ketika menceritakan satu ayat, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, jika kamu bertakwa kepada Allah, pasti Allah jadikan kepada kamu furqan. Furqan mana pembeza. Allah bagi satu kata-kata yang membezakan yang betul dan yang salah, dan membela yang betul dan menentang yang salah. Dia datangkan satu kisah di mana seorang khalifah di zaman Al-Abbasiyah yang bernama Mansur, Khalifah Al-Mansur, seorang khalifah yang memerintah dalam kerajaan Abbasiyah di Baghdad di Iraq. Sampai kepada dia berita bahawasanya seorang ulama besar di Mekah yang bernama Sufyan Ats-Tsauri rahimahullahu taala. Sufyan Ats-Tsauri ini tak setuju kepada pemerintahan dia, dan Sufyan Ats-Tsauri mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang menyakitkan hati khalifah. Antara yang dia kata, khalifah ni orang yang zalim, pemerintah yang zalim, dia berani kata lagu tu. Akhirnya berita itu sampai kepada Khalifah Al-Mansur. Lalu Khalifah Al-Mansur berkata, aku tahun ni nak pergi buat haji di Mekah. Bila aku sampai Mekah besok, aku nak tengok Sufyan Ats-Tsauri ini digantung di tiang dan dibunuh di hadapan aku di dalam Mekah, dalam kota suci Mekah. Aku nak pergi buat haji. Sebelum aku balik, masa aku duduk di Mekah, aku mau pastikan bahawasanya Sufyan Ats-Tsauri disalib dan dibunuh di hadapan aku di dalam kota Mekah. Begitu marahnya Khalifah Mansur, pemimpin kerajaan Abbasiyah, kepada Sufyan Ats-Tsauri, seorang ulama yang ada kritik dia dalam isu-isu tertentu,
sehingga ulama itu pernah menyatakan dia adalah jair, seorang pemimpin yang zalim. Maka berita yang disampaikan oleh khalifah itu, kenyataan khalifah itu tersebar dan sampai kepada orang Mekah. Sufyan Ats-Tsauri, ulama yang terkenal, dia sezaman dengan Fudail ibn Iyad, sezaman dengan Sufyan ibn Uyainah. Mereka kawan baik, mereka tiga tokoh ulama yang besar. Kadang-kadang mereka bergurau sama-sama mereka. Satu masa tiga orang ni duduk dalam Masjidil Haram. Duduk dalam Masjidil Haram, mereka bergurau sama-sama mereka melawak. Macam mana cara mereka melawak? Sufyan Ats-Tsauri ni tidur atas riba Fudail ibn Iyad. Kepala dia tak atas paha Fudail bin Iyad. Kaki dia tak atas paha Imam Sufyan ibn Uyainah. Tiga orang ulama besar duduk dalam Masjidil Haram depan Kaabah. Sufyan Ats-Tsauri ni tidur, depa dua orang duduk. Sufyan Ats-Tsauri tak kepala dia atas riba Imam Fudail bin Iyad, dan kaki dia tak atas paha Sufyan ibn Uyainah. Punggung dia, belakang dia duduk atas lantai. Maka ketika itu mereka berdua, Imam Fudail bin Iyad dengan Sufyan ibn Uyainah, memberi nasihat kepada Sufyan Ats-Tsauri. Wahai Imam Sufyan Ats-Tsauri, kamu jangan buat aib kepada golongan kami, golongan kita. Kita ni dikatakan sebagai orang yang terikat ataupun berkait dengan ilmu tasawuf. Kita disebut sebagai ahli sufi. Ahli sufi ni orang baik-baik. Maka kamu jangan buat pasal, jangan cari pasal dengan khalifah. Kita kalau nak selamat, kamu kena bersembunyi. Sebab daripada dengar khalifah dah nak mai buat haji daripada Baghdad ke Mekah, dan sampai Mekah tentu dia cari Sufyan Ats-Tsauri, tentu dia akan bunuh seperti mana apa yang dia kata. Jadi kamu nak jaga jangan sampai orang akan kata tak elok kepada golongan sufi yang menentang kerajaan, yang dibunuh oleh kerajaan kerana menentang kerajaan. Maka lebih selamat kamu pergi sembunyi, tak usah duduk terang-terang macam ni. Saat ni orang tangkap bunuh sungguh. Itu nasihat Fudail bin Iyad, Imam Fudail bin Iyad dan Sufyan ibn Uyainah rahimahumallahu ta'ala kepada Imam Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri relax. Lalu dia berkata, walladhi nafsi biyadihi lan yadkhulaha. Demi Allah yang diriku di bawah kekuasaannya, sesungguhnya khalifah itu tidak mungkin dan tidak akan boleh masuk kota Mekah. Mustahil dia boleh masuk. Punya berani Sufyan Ats-Tsauri mengeluarkan kenyataan sedemikian. Sedangkan dia tahu khalifah ni orang yang hebat. Khalifah ni pemimpin kerajaan, ada rakyat, ada pengawal, ada tentera, ada polis, semua duk sokong dia. Tiba-tiba dia keluar sepatah. Dia kata, demi Allah yang diriku di bawah kekuasaannya, tak mungkin dia akan boleh masuk kota Mekah. Lalu mereka tak kata apa lah, kerana dia kata sedemikian. Mereka tunggu tengok apakah yang dia kata itu benar-benar terjadi ataupun sebaliknya. Apabila sampai dekat musim haji, Khalifah Abbasi iaitu Al-Mansur tadi ni mai dengan rombongan dia untuk melaksanakan haji, dan dalam masa yang sama pasti apa yang dia kata itu akan berlaku. Bila mai sampai tang Hujun, satu kawasan dekat Mekah, tempat nak masuk Mekah, nak masuk ke Masjidil Haram tak jauh lah, nama kawasan tu Al-Hujun. Tiba-tiba kudanya tergelincir dan khalifah itu terjatuh
dan dipijak oleh kuda itu, lalu mati pada ketika itu juga. Mati jatuh kuda kena pijak. Lalu mayat dia diusung pi ke Mekah, masuk Mekah, mandi, kafan, semayang. Di antara yang menyembahyangkan mayatnya ialah Sufyan Ats-Tsauri, yang menyatakan tak mungkin dia boleh masuk Mekah. Orang yang dia nak bunuh, tiba-tiba dia terbunuh terlebih dahulu. Orang yang dia nak bunuh tu jadi imam ataupun semayang mayat dia di dalam Masjidil Haram. Jadi daripada kisah itu Syekh Syarawi rahimahullah kata, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Jika kamu orang bertakwa, Allah jadikan bagi kamu pembeza. Jika kamu orang bertakwa, Allah wa yu'allimukumullah, Allah bagi ilmu kepada kamu dan kata-kata yang merupakan pembeza. Kata-katanya Allah mustajab. Apabila dia dengar cerita pemimpin negara nak bunuh dia kata sepatah saja, tak mungkin dia boleh masuk mai tempat aku ni. Dia tak boleh sampai Mekah. Maka Allah mustajab doa dia, makbul doa dia, jatuh mati sebelum masuk Mekah. Jadi orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala ni kadang-kadang doa depa mustajab. Mulut depa masih cakap apa Allah dengar. Hadis kata dalam hadis kursi, wala in sa'alani la u'tiyannah. Kalau dia minta kat aku, mesti aku bagi kat dia. Kalau dia berdoa, mesti aku mustajab kat dia. Hadis yang menceritakan man ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi. Sesiapa yang menentang orang yang dekat dengan aku isytiharkan aku memeranginya. Siapa yang lawan orang yang jadi wali aku, wali Allah, aku isytihar aku akan memusuhinya. Orang yang dekat dengan Allah, kita jangan berkelahi dengan dia. Jangan kita cari pasal dengan dia, takut dia berdoa sepatah kena kat kita. Khususnya orang-orang yang pegang jawatan. Seperti khalifah tadi, dia pegang jawatan nombor 1 dalam negara, tapi walaupun dia ada kekuatan, tetapi dengan sepatah kata daripada Imam Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah, Allah ambil nyawa dia, mati terkejut. Pasal niat dia tak elok. Niat dia, kalau aku dan sampai Mekah, aku mau dia dihukum, aku mau dia digantung depan mata aku, disalib, kayu salib tu gantung, bunuh depan mata aku. Pasal dia ni lawan aku sangat. Itu marahnya khalifah. Tetapi bila sampai kepada orang berkenaan kata, demi Allah dia tak boleh masuk Mekah. Allah mustajab kehendak dia, mati sebelum masuk Mekah. Jadi bila kita pegang jawatan, jangan kita cari pasal dengan orang-orang dekat dengan Allah. Ada orang pergi duduk mengajar ceramah, kita duduk tanya dia ni ada tauliah atau tak tauliah. Kadang-kadang kita tanya tu guru besar, alim pada kita 7 kali ganda lagi. Kita baca kitab pun tak betul. Duduk pergi cari pasal dengan orang-orang dekat dengan Allah, yang sembahyang tahajud tak tinggal, sembahyang hajat tiap malam. Dalam doa sembahyang hajat minta Allah Ta'ala membela diri kita dan mengalahkan mereka-mereka yang menentang apa yang kita bawa. Kita duk cari pasal hidup menentang orang-orang yang dekat dengan Allah, takut dia sebut sepatah pi kita. Kita baru pegang jawatan, aku baru pegang jawatan 3 tahun 5 tahun ni, lambat lagi nak pencil. Tuku tu kata hak pegang jawatan tu wasan duk cari pasal dengan aku, lama baru pegang jawatan, duk kira nak kacau aku nak mengajar ni, dia sebut sepatah hilang jawatan kita. Tak semestinya mati, kadang-kadang lumpuh habis jawatan. Kadang-kadang orang tukar, kadang-kadang disabitkan dengan skandal-skandal tertentu, rasuah dan sebagainya, hilang jawatan. Hak duk hebat dengan jawatan tu, masuk satu isu kadang-kadang hilang jawatan dia. Dengan sebab masa dia pegang jawatan, dia tak kira hak dia cari pasal itu orang besar di sisi Allah, orang yang dekat dengan Allah ataupun tidak. Jadi Allah bagi pinjam kat kita jawatan, jaga jangan sampai jawatan itu disalahguna
untuk untuk cari masalah dengan orang-orang yang baik, dengan ulama-ulama besar yang kadang-kadang ulama-ulama itu dia tak ada jawatan macam kita, dia tak ada sijil macam kita, tapi dia ada hubungan yang rapid dengan Allah, pengajarannya betul. Ketika itu Allah Ta'ala dengar cakap dia lebih daripada dengar cakap kita. Seperti yang berlaku dalam kisah tadi, khalifah ni tak ada siapa boleh bangkang, tapi Tok Guru tu kata sepatahnya tak mungkin dia boleh masuk Mekah. Bila dia dengar cerita dia main Mekah nak bunuh Tok Guru tu, bila dia main nak melakukan kezaliman kepada ulama yang besar, ulama tu berdoa sepatah, kata sepatah, Allah mustajab. Akhirnya khalifah tadi mati pada tempat itu juga, dan memang dia tak boleh masuk Mekah seperti mana yang dikatakan oleh ulama tadi. Kisah ini memberi pengajaran betapa besarnya kelebihan orang yang bertakwa, yang disebut dalam Quran, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu pada Allah, Allah bagi ilmu kat kamu. Yang disebut dalam Quran, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Jika kamu bertakwa kepada Allah, Allah jadikan bagimu pembeza. Allah jadikan pembeza. Dia boleh beza mana baik yang mana salah. Dan bila orang salah degil tak mau dengar apa yang dia kata, ketika orang salah tu terus nak meneruskan kesalahan dia, ketika itu dia sebut sepatah, Allah Ta'ala dengar sebutan dia, Allah mustajab sebutan dia. Akhirnya terjadi apa yang dia kata. Hak ni yang kita bimbang apabila ada di kalangan sesetengah orang yang cari pasal dengan orang-orang yang mulia, yang cari pasal dengan orang-orang yang mulia. Kadang-kadang ulama tu memang orang terkenal sebagai ulama, pergi mengajak satu masjid, kita baru pegang jawatan 2-3 hari, kita kata ni Tok Guru ni ambil tauliah bila ni, mai duk mengajak masjid ke daerah aku ni, aku nak kena cek, tak ada tauliah aku nak kena sekat. Kadang-kadang dia tak ada tauliah negeri ni, dia ada tauliah negeri tu. Kadang-kadang dia yang tak ada tauliah tapi kita rujuk kepada dia. Cuma apabila kita, Allah Ta'ala beri kelebihan, kita tolong. Kalau dia tidak ada tauliah, kita tolong bagi dia dapat tauliah. Kalau dia orang yang memang selayaknya menerima tauliah, bahkan dia lebih alim daripada kita ada tauliah. Kadang-kadang orang yang terkenal, ulama-ulama besar yang lama dah mengajak, kita dapati bahawasanya mereka ini merupakan rujukan kita. Maka kita usaha untuk mempermudahkan kepada orang-orang yang memberi manfaat yang besar kepada masyarakat di dalam membela ahli sunnah wal jamaah, di dalam membela mazhab Syafi'i, di dalam membela amalan ilmu tasawuf yang murni, sebagaimana beberapa ulama yang kita kenali yang masih hidup. Ada daripada Indonesia, ada daripada Fatani, ada daripada tempat-tempat tertentu yang mereka dikenali oleh masyarakat sebagai ulama besar yang banyak menjawab isu-isu yang disoal oleh masyarakat. Maka kita kalau ada jawatan, kita usaha dengan jawatan itu membantu ulama-ulama sedemikian untuk mempermudahkan mereka menyampaikan dakwahnya kepada masyarakat, kepada jalan yang betul, dan menjawab isu-isu yang ditimbulkan oleh mereka yang bercanggah dengan ahli sunnah wal jamaah. Kerana Allah Subhanahu wa ta'ala bersama dengan orang-orang yang benar. Kalau mereka benar, kita bantu orang yang benar, kita akan mendapat pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau mereka benar, kita duk cari pasal untuk menghalang orang yang benar, dibimbangi, Allah Subhanahu wa ta'ala tak tolong kita. Kerana Allah janji dalam hadis Qudsi dalam Sahih Bukhari, man 'ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Siapa yang menentang orang dekat dengan aku bagi tahu bahawasanya aku memeranginya.
Siapa lawan orang dekat dengan aku nak bagi tahu aku lawan dengan orang tu. Lalu disebutkan dalam hadis itu, orang dekat dengan aku itu siapa? Orang yang memelihara yang fardu dan yang menambah yang sunat. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi aksara mimma aftaradtuhu alaih. Tidak mendekatkan dirinya kepada aku oleh hamba aku dengan yang lebih banyak daripada yang aku fardukan kat dia. Aku wajibkan kat dia sembahyang 5 waktu, dia tambah sembahyang sunat. Aku wajibkan dia puasa bulan Ramadan, dia tambah puasa sunat. Aku wajibkan dia zakat, dia tambah sedekah sunat. Aku wajibkan dia haji dan umrah seumur hidup sekali, dia tambah lebih daripada sekali haji dan umrah sunat. Hak fardu dia buat, hak sunat dia rajin tambah. Orang lagu ni dekat dengan aku sampai satu peringkat dia memandang dengan pandangan aku, dia melihat, dia mendengar dengan pendengaran aku, dia menyentuh dengan tangan aku, dia berjalan dengan kaki aku. Apa maksud? Sebagian ulama kata maksud dia Allah Ta'ala pelihara anggotanya zahir dan batin daripada benda salah. Allah memberi taufik dan hidayah kepada anggota dia, mata, telinga, tangan, kaki, zahir dan batin, daripada melakukan benda yang buruk. Allah Ta'ala bagi pada dia nur yamshu nabih, nur cahaya yang dia berjalan dengan cahaya itu, sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surah Al-Hashr. Yang tu kita tak baca lagi ayat itu, ayat dalam surah Al-Hashr yang menceritakan bahawasanya orang yang dekat dengan Allah, orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu Allah berikan antara lain ayat berapa? Ayat 18, 19 dalam suratul Hashr. Allah menceritakan tentang ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa aminu bi rasulih yu'tikum kiflayn min rahmatih wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Allah jadikan bagi kamu, Allah bagi rahmat 2 kali ganda kalau kamu bertakwa kepada Allah, kamu beriman kepada Rasulnya, dan Allah jadikan bagi kamu nuran tamshuna bih, cahaya yang kamu berjalan dengan cahaya itu, wa yaghfir lakum, dan Allah ampunkan bagi kamu, wallahu ghafurur rahim, dan Allah itu maha pengampun lagi maha penyayang. Surah apa ni? Surah Al-Hadid, bukan Al-Hashr. Surah Al-Hadid ayat 28. Surah Al-Hadid ayat 28. Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang kelebihan orang yang bertakwa. Allah bagi cahaya kepadanya. Tu yang kata tahu? Betul lah. Ayat surah Hadid ni juzuk 27. Surah terakhir pada juzuk 27. Lepas surah Hadid terus masuk 28. Surah Al-Mujadalah. Jadi pada ayat 28 surah Hadid ni hanya 29 ayat. Ni ayat yang sebelum akhir, iaitu ayat 28. Pada suratul Hadid juzuk 27 ayat 28, muka surat terakhir pada juzuk 27, Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa aminu birasulihi yu'tikum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu semua kepada Allah dan berimanlah kamu kepada Rasulnya, yakni kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nescaya Allah memberikan rahmatnya kepadamu 2 bahagian. Yu'tikum kiflaini min rahmatih, Allah bagi rahmat, dan wa yaj'al lakum nuran tamshuna bih, dan Allah jadikan untukmu cahaya yang dengan cahaya itu kamu dapat berjalan.
wa yaghfir lakum, serta dia mengampunkan kamu. Wallahu ghafurur rahim, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi ayat 28 surah Al-Hasyri, surah Al-Hadid ini menceritakan orang yang bertakwa dan beriman diberikan rahmat 2 kali ganda daripada orang lain, diberikan nur untuk dia berjalan dengan nur itu, diberikan cahaya petunjuk dengan dia berjalan dengan cahaya petunjuk itu, wa yaghfir lakum, diberikan keampunan kepada kamu. 3 anugerah yang Allah nak bagi kepada orang yang beriman dan bertakwa pada ayat 28 ini, surah Al-Hadid. Jaminan yang janji yang pertama, rahmat yang berlipat ganda, kasih sayang, belas kasihan yang berlebih-lebihan Allah bagi kat kita. Yang kedua, Allah bagi nur, cahaya yang kita berjalan dengan cahaya itu, cahaya petunjuk yang kita boleh bezakan yang mana baik yang mana buruk, kita boleh mengikuti jalan yang baik, meninggalkan jalan yang buruk. Dan yang ketiga, wa yaghfir lakum, Allah berikan keampunan kepada kamu, rahmat, cahaya dan keampunan. Wallahu ghafurur rahim, dan Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi kita baca hari ini ayat dalam surah Al-Hadid yang menceritakan 3 anugerah yang Allah berikan kepada orang yang bertakwa. Jadi ayat yang kita bacakan tadi, Allah Subhanahu wa taala peringat kat kita, jangan kita jadi penduduk mana-mana tempat di mana tempat itu diisi dengan penderhakaan, diisi dengan dosa maksiat. Wa ka'ayyim min qaryatin 'atat an amri rabbiha wa rusulih. Berapa banyak kampung yang penduduknya derhaka kepada perintah Tuhan dan Rasulnya, lalu di akhirat kami hitung dengan hitung yang berat, kami siksa dengan siksa yang tidak pernah, yang amat dahsyat, yang tidak pernah diketahui oleh sesiapa. Lalu dia merasa akibat keburukannya itu dengan kerugian yang besar. Allah sediakan bagi mereka azab yang pedih. Fattaqullaha ya ulil albabil ladzina amanu, dan maka bertakwalah kepada Allah wahai orang yang mempunyai akal yang pintar di kalangan orang beriman. Qad anzalallahu ilaikum zikra, sesungguhnya Allah telah menurunkan kepada kamu zikir, peringatan dan seterusnya. Ada lagi ayat-ayat yang Allah cerita bagi amaran kepada orang yang derhaka, yang tidak bertakwa, di mana Allah Ta'ala sebut boleh datangkan siksa ketika mereka sedang tidur. Allah datangkan siksa wahum naimun, ketika mereka sedang tidur. Dan ada ayat sambungannya, Allah boleh siksa mereka ketika di waktu pagi, ketika mereka sedang bermain. Iaitu ayat dalam suratul A'raf ayat 96 hingga 99. Nanti kita baca ayat itu pula, masa pun dah agak panjang. Cuma kita cerita secara ringkas. Ayat ini cerita penduduk mana-mana kampung yang beriman dan bertakwa, Allah bukakan pelbagai kebaikan daripada langit dan bumi, tetapi mereka mendustakan, lalu Allah siksa mereka dengan sebab apa yang mereka lakukan. Apakah merasa aman penduduk kampung untuk datang siksa Allah kepada mereka di waktu malam ketika mereka sedang tidur, ataupun mereka merasa aman oleh penduduk kampung untuk datang kepada mereka siksa Allah di waktu pagi ketika mereka sedang bermain di waktu duha? Apakah mereka merasa aman daripada perancangan petipu, daripada balasan Allah kepada kejahatan mereka? Tidak akan merasa aman daripada balasan Allah kepada kejahatan mereka, melainkan kaum yang rugi. Ayat 96 hingga 99 di dalam suratul A'raf. Jadi itu juga cerita tentang kelebihan iman dan takwa yang dilakukan oleh penduduk mana-mana kampung, bercanggah dengan ayat yang kita baca pada pagi ini, iaitu penduduk kampung yang derhaka. Yang derhaka balasan buruk dia sekian, yang beriman dan bertakwa balasan baik dia sekian. Yang itu kita akan baca kalau ada masa dalam pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.